Terus ni kalau kita tengok selain daripada buat laporan polis, kita tengok ada juga lah kumpulan-kumpulan yang ambil tindakan sendiri, vigilantes lah, pergi confront orang yang tulis kat Facebook ni. What do you say about them, and adakah polis akan siasat di belakang tu? Okay, biarlah kes ini kita di bulan puasa ni kan, banyakkanlah bersabar. Ya, banyakkanlah bersabar. Kita dah siasat dan kita pun dah ambil undang tindakan di bawah undang-undang. Saya rasa biarlah kerja menguatkuasakan undang-undang tu diberikan kepada pihak yang berkuasa, yang berwajib. Sekiranya benda ini diambil tindakan sendiri, dia tidak akan meredakan keadaan, malah dia akan memburukkan keadaan. Dan justru itu sebagai umat Islam, barakah dan rahmat bulan puasa ni patut kita hayati betul-betul lah. Yes, kita tersentuh, kita terkesan, tapi negara kita juga mempunyai undang-undang. Ya, so lebih baik sekiranya ketidakpuasan hati itu dizahirkan dalam konteks laporan polis dan sebagainya. Dan seperti mana semua sedia maklum, apa juga laporan polis yang kita terima, kita akan siasat. Ya, okay. So saya rasa leave it to us to do the to enforce the law. Ya. Sri, apa pandangan Datuk Sri? Kalau dilihat komen-komen agamawan sendiri berkenaan tentang isu ini, mungkin dia boleh menyemarakkan lagi semangat marah. Okey, itu saya cakap tadi bila boycott, itu another orang panggil expressions of freedom of expression, freedom of speech. Bagi saya, kami pihak polis kalau diajak berbicara mengenai kebebasan ini, sudah tentu kami sentiasa mengatakan bahawa kebebasan itu mempunyai batas. Kan? Kalau dah tak ada batas tu nanti, semua tak perlulah undang-undang. So dalam konteks ini, saya juga ingin menyarankanlah kepada agamawan-agamawan supaya lebih orang kepanggil menenangkan keadaan. Tindakan telah diambil, mereka yang bersalah akan dibawakan ke muka pengadilan dan sebagainya mengikut peruntukan undang-undang. Janganlah kita menyemarakkan lagi semangat orang panggil yang boleh memudaratkan negara lah buat masa ini.